jualan apa ni, hardware. Saya pun dah siap masa nampak hardware kat dalam kawin, ada 4 pintu ke 5 pintu. Saya tanya, sampai sana hardware ni siapa punya? Bukan kita punya, macam mana ya? Macam mana dia boleh sepas kat dalam ni? Macam mana kontraktor berbulan-bulan tak boleh nak sepas? Kita dah banyak kemudahan, ahli semua kaya tak buat semua orang ada bisnes ni. Mengapa kita tak boleh duduk bersama? Kita ada kooperasi, selain kita ada SKM, kita duduk baik-baik. Kalau kita boleh dapat paling kurang pun buka hardware lah, paling-paling tidak lah. Tadi bergelah nak buat batu bata, kan? Boleh lah, mula-mula buat batu bata atau apa. Tetapi kalau kita boleh kawal macam-macam PM yang buat benda tadi, nanti besok kita berhenti ni. Malam ni pun nak bincang pasal itu juga lah, kooperasi. Macam mana kooperasi boleh nak membantu untuk mengurangkan kenaikan harga? Bayangkan kalau kita macam-macam kooperasi kontraktor ni dah pukul besi, kita boleh kawal, semen pun kita boleh bekal, dan yang lain-lain kita boleh bekal, maka kita boleh bantu kontraktor-kontraktor kita daripada terpaksa menghadapi dan harga hardware yang begitu mahal hari ini. Siapa yang kontrol? Ini sebab itu sama. Saya harap salah satu cara untuk kita nak bantu kooperasi kereta Melayu ini ialah dengan cara susun balik kooperasi. Saya minta Tik Zazali perlu bantu balik kooperasi, kita susun tengok bak betul-betul perancangan perniagaan. Dan insyaAllah dah saya kata, kalau betul perancangannya, saya kata kita bagi grant RM300,000 untuk grant ni, dan mungkin lebih pinjaman boleh sampai RM30,000,000 kalau kontor bersusun meyakinkan kita. Maka saya ingat boleh kita gerakkan macam mana kooperasi-kooperasi lain boleh buat. Macam mana kooperasi yang kita tengok income dia lebih tinggi lagi, mengapa orang dia boleh buat, mengapa kita tak boleh buat? Kita dah berpuluh tahun kita dah wujud dan berbagai-bagai bantuan yang kerajaan sediakan, yang banyak bantu tu sediakan kerajaan bersama senang lah. Saya akan cakap kerajaan bersama senang bila PS berhentah ni kerajaan bersama senang. Jadi oleh itu, jangan lupa sokong bersama senang.